Hai Top Sibian. Di dunia ni memang banyak tempat menarik. Kebanyakannya korang boleh lawat secara percuma atau cuma kena bayar sikit aja. Tapi ada juga tempat yang walaupun korang ada duit banyak tetap tak boleh masuk. Macam tempat-tempat yang kami nak cerita ni lah. Penuh misteri, rumit dan bahaya sampai orang macam kita tak sabar nak tahu. Terpaksa juga curi-curi intai. Agaknya kat mana tempat tu? Jom ikut belakang admin. Tapi senyap-senyap je tau. Pulau Ni'ihau Pulau peribadi di Hawaii ini, walau ada duit atau ada bot sendiri tetap tak boleh masuk sebab yang dapat jemputan dari keluarga Robinson je boleh masuk. Mereka pemilik pulau ni. Cerita dia, keluarga ni beli pulau ni Ihau daripada Raja Kamehameha kelima pada tahun 1864 dengan harga lebih kurang RM40,000. Dan mereka janji kat raja nak lindungi pulau ni daripada dunia luar. Sebab itulah tempat ni tolak teknologi moden, Hidup cara semula jadi. Tak ada elektrik, tak ada pipe air, tak ada kedai dan tak ada kemudahan moden langsung. Orang kat sini jalan kaki atau naik basikal je kalau nak ke mana-mana dan kena ikut peraturan tempatan betul-betul. Kalau langgar peraturan, memang boleh kena halau terus dan takkan dibenarkan masuk balik. Sekarang ni, bilangan penduduk kat pulau ni makin berkurang. Tinggal tak sampai 100 orang sebab ramai dah pindah keluar ke tempat lain. Gerbang neraka di Gunung Berapi. Dah nama pun Gunung Berapi, siapa je yang nak masuk? Kalau tiba-tiba meletup, memang tak sempat lari. Tapi bila tengok dari atas Gunung Berapi di Arab Saudi ni, baru nampak kawasan tu penuh dengan bentuk pelik-pelik. Ada yang rupa macam pintu, mata lembu ataupun kunci. Setiap struktur tu panjangnya antara 12 hingga 518 meter. Disebabkan bentuknya yang misteri, para penyelidik pun panggil tempat ni gerbang neraka. Dia orang anggarkan tembok batu tu dah wujud 9000 tahun lepas. Mungkin dulu digunakan untuk perangkap haiwan, buat ladang ataupun untuk upacara dan tempat pengebumian. Tapi kenapa bina dekat dengan kawah gunung berapi itu masih jadi tanda tanya sebab selain sini penyelidik juga jumpa beratus bentuk pelik ni berselerak di padang pasir Arab. Ha, mungkin dia orang dulu percaya yang tempat ni betul-betul pintu ke neraka kot. Pusat data Google. Walaupun Google ni tempat cari info seluruh dunia, bila bab pasal diri sendiri terus jadi rahsia tahap tertinggi. Lokasi pusat data dia pun terletak kat tempat yang super ketat dan susah nak masuk. Siap ada pagar tinggi, CCTV merata dan pengawal keselamatan yang ronda macam tengah buat operasi khas. Sampai ada orang ingat tu markas rahsia. Nak tahu rahsia dia tahap mana. Wartawan pun kalau nak masuk kena tanda tangan perjanjian rahsiakan maklumat dulu. Walaupun sekarang misteri pasal projek O2 atau pusat data tu dah kurang sikit, tapi sistem keselamatan dia tetap padu. Semata-mata nak jaga data elektronik bersaiz petabyte sampai exabyte yang disimpan kat situ. Dan cuma segelintir staf je yang dibenarkan akses data tu. Memang ketat habis. Memang layak digelar search engine nombor satu dunia. Pine Gap kalau tengok dari atas padang pasir tengah Australia mesti kurang akan tertanya-tanya benda bulat putih macam bola golf tu apa sebenarnya. Bila tanya Pak Cik Google, rupanya dalam bola bulat tu ada satelit pengintip yang disorokkan dan bukan semua orang boleh suka-suka masuk situ sebab tempat tu sebenarnya markas rahsia US. Nama dia Pine Gap. Boleh kata macam Area 51 versi Australia. Ia pusat risikan yang dikendalikan CIA untuk kawal dan kumpul data dari satelit pengintip yang berada 36000 km atas bumi. Ada yang kata tugas utama Pine Gap adalah pantau senjata nuklear dan peluru berpandu. Siap ada teknologi intip seluruh dunia kecuali Antartika dan Amerika sendiri. Semua benda kat dalam tu top secret. Siap ada papan amaran larangan masuk. Walaupun tak ada laporan apa jadi kalau curi-curi masuk, tapi yang pasti ikut je arahan mereka. Selamat sikit macam tu. Poveglia. Sebuah pulau kecil di Venice, Itali. Sekali pandang pun dah rasa aura misteri dia. Betul tu, bukan korang yang fikir lebih. Sebab tempat ni digelar sebagai Pulau Berhantu. Tahun 421 dulu, pulau ni jadi tempat pelindungan pelarian masa huru-hara. Sampai tahun 1348, wabak melanda Venice. Poveglia pun dijadikan tempat kuarantin pesakit dan tempat uruskan mayat. Nak habis kat situ aja. Akhir 1800, pulau ni jadi hospital sakit jiwa. Ada cerita doktor kat situ terjun dari menara loceng hospital. Walaupun menara tu dah lama diruntuhkan, orang tempatan kata kadang-kadang boleh dengar bunyi loceng misteri dari pulau tu. Lepas tu hospital tu ditukar jadi pusat jagaan warga emas sebelum ditutup pada tahun 1975 dan pelawat serta penduduk tempatan pun dilarang masuk bertahun-tahun lamanya. Huh, sejarah dia panjang berjela. Siapa berani nak pergi uji sendiri? Makam Genghis Khan Tempat ni confirm korang tak boleh masuk walau ada duit banyak mana pun. Sebab makam Genghis Khan sampai sekarang pun tak ada siapa tahu kat mana. Sejak dia meninggal dunia pada tahun 1227, diceritakan yang jasad dia dikebumikan di lokasi rahsia. Tapi ada orang kata rahsia itu mesti terbongkar juga. Pasukan penyelidik barat pun mula kaji sejarah dan lokasi-lokasi lama siap guna gambar satelit untuk cari dari kawasan makam yang ada. Ada yang percaya makam tu mungkin terletak di Gunung Burhan Khaldun, tempat suci orang Mongol. Tapi ada juga cerita lain yang kata masa tentera bawa jasad Genghis Khan balik, mereka bunuh semua orang yang terserempak. Laluan yang digunakan pun diratakan dengan bantuan kuda. Siap tanam pokok dan alihkan sungai supaya laluan tu betul-betul tersembunyi. Walau macam mana pun usaha cari makam tu sampai sekarang masih belum jumpa dan nampaknya rahsia tu akan kekal lama lagi. Monumen Buzluja Bentuk bangunan macam markas alien ni dulu pernah jadi seni bina yang gah. Dibina sebagai monumen untuk parti politik Bulgaria Siap dibina tahun 1981 atas tanah seluas 1000 meter persegi, tapi lepas siap je sistem pemerintahan terus runtuh. Bangunan ini ditinggalkan sejak 1989, siap kena rompak banyak kali pula tu. Tambah lagi dengan cuaca buruk bertahun-tahun, bangunan pun makin lama makin rosak sampai kerajaan larang orang masuk ke dalam sebab takut ada kes kecurian lagi dan juga risiko bangunan runtuh bila-bila masa tapi sebab dalam dia memang cantik sangat ramai pelancong tak tahan tetap cuba masuk walaupun dah kena larang hai berani betul tapi jangan risau masih ada harapan dengar cerita ada plan nak restorasi bangunan ni kalau betul jadi confirm ramai tak sabar nak masuk tengok sendiri nanti Whites Gentlemen's Club dan nama pun kelab orang bangsawan British mestilah penuh gaya dan eksklusif. Inilah dia White's Gentleman's Club. Dibina sejak abad ke-18 khas untuk lelaki elit yang cukup syarat je. Bukan setakat mampu bayar yuran kira-kira RM500,000 -kira ringgit setahun tapi kena grad dari universiti top macam Oxford, Cambridge dan ikut syarat ketat lain yang kelab tetapkan. Nak jadi ahli pun kena tunggu bertahun-tahun baru lulus. Kalau tak, jangan harap nak masuk. Ahli kelab ni pun bukan calang-calang, ramai dari golongan diraja termasuk pemimpin negara. Memang bukan level Marhain. Apa yang berlaku dalam kelab pun dirahsiakan habis-habisan. Ramai wanita pun pernah minta nak masuk, tapi kelab ni tetap kekalkan tradisi dan tolak dengan sopan. Pulau North Brother. Dengan nama macam tempat best nak pergi kan? Tapi lepas dengar cerita ni, confirm kau orang fikir dua tiga kali. Pulau North Brother dan South Brother ni terletak di satu selat yang digelar pintu neraka. Tempat ni dah telan beratus kapal yang karam. Bukan tu je, kapal steam yang lalu sini pun pernah terbakar secara misteri. Tak tahu punca. Pulau ni dulu pernah ada pusat rawatan khas untuk kuarantin pesakit. Siap jadi tempat simpan mayat pula tu. Lepas tahun 1963, tempat ni terus ditinggalkan dan diharamkan untuk orang awam. Kecuali untuk penyelidik atau wartawan yang ada permit khas. Itu pun kena ada pegawai pengiring sepanjang masa. Tak boleh jalan sorang-sorang. Kubah Batu Bangunan dengan kubah gangsa keemasan ni terletak di perkarangan Al-Haram Al-Sharif Masjidil Aqsa di kota Al-Quds. Ia antara tempat suci umat Islam yang dipanggil Kubatus Sakhra, dibina hujung abad ke-6 dan dianggap antara monumen Islam paling lama wujud. Di sinilah tempat Nabi Muhammad diangkat ke langit semasa Isra Mi'raj. Struktur asal bangunan ini masih dikekalkan sampai sekarang. Cuma ada beberapa ubah suai kecil tapi tetap nampak megah dengan hiasan marmar -mar dan mozek yang memang indah. Walaupun ada bahagian yang dibuka untuk lawatan, bukan semua tempat boleh masuk. Dalam kubah tu, hanya orang Islam je dibenarkan masuk. Tak dibenarkan ambil gambar dan bawa artifak agama lain masuk. Jadi kalau nak lawat, kena ikut peraturan betul-betul. Pulau Herd ini destinasi yang memang korang tak boleh nak check in. Sebab ini pulau paling terpencil di dunia. Terletak dalam wilayah Australia, kira-kira 4,000 kilometer dari Perth dan ambil masa 7 hari naik kapal. Siap kena tempuh ribut dan ombak. Kalau berjaya lepas, barulah jumpa pulau tengah laut ni. Luas lebih 300 kilometer persegi, diselubungi kabus tebal. Di sana ada gunung berapi Big Ben setinggi 2,745 meter yang masih aktif dan boleh meletus bila-bila. Tapi yang menarik, kawasan sekeliling gunung tu dilitupi sal salji putih yang cantik. Nak pergi pun bukan senang sebab jarak jauh dan cuaca pun tak mengizinkan. Sebab tu tak ramai yang nak pergi. Dan yang paling penting, hanya penyelidik je yang dibenarkan masuk untuk buat kajian. Orang awam memang tak boleh masuk langsung. Bilik 39 Pernah terfikir tak macam mana Korea Utara boleh hidup dalam negara tertutup langsung tak banyak berdagang dengan luar? Rakyat pun tak ramai yang boleh bersembang dengan orang luar. Tapi Kim Jong-un tu, duit dia datang dari mana sebenarnya? Dikatakan ada pejabat rahsia di tingkat tiga bangunan parti pekerja Korea. Mungkin di situlah sumber kekayaan dia. Tapi bukan semua orang boleh keluar masuk sesuka hati. Hanya pegawai atasan atau ejen khas je yang dibenarkan. Pejabat rahsia di tingkat tiga tu dikenali sebagai Pejabat Jawatan Kuasa Pusat 39 atau Bilik 39. Tugas dia, urus kewangan dari bisnes luar negara yang sah dan yang tak berapa sah. Ia bekerjasama dengan Bilik 38 yang ada fungsi lebih kurang sama. Bilik 38 urus bisnes yang sah, manakala Bilik 39 pula pegang bisnes yang tak sah. Dua-dua bisnes ni tetap berjalan. Tapi akhirnya, semua duit daripada dua bilik tu tetap masuk poket tuan pemimpin juga. Svalbard Global Seed Vault Walaupun manusia mungkin boleh selamat daripada bencana besar yang melanda dunia, tapi kalau lepas selamat tu, semua tanaman musnah tak tinggal sebatang pun, memang rasa pedih macam kena bencana dua kali. Jadi manusia dah mula cari jalan sejak tahun 1998 dengan cari lokasi yang betul-betul selamat daripada ribut, banjir, kebakaran, tanah runtuh, salji dan segala macam bencana. Dan tempat yang terpilih tu ialah kepulauan Svalbard di Norway. Sebab jauh dari orang ramai, bentuk muka bumi dia sesuai dan cuaca sejuk ekstrim sampai negatif 18 darjah Celsius memang ngam untuk simpan semua biji benih tanaman yang dikumpulkan dari seluruh dunia. Jadi lepas ni tak payah risau sangat kalau berlaku krisis makanan lepas bencana. Kawasan ni cuma dibuka dua kali setahun je untuk staf masuk simpan benih tanaman. Kalau korang nak masuk jalan-jalan tengok dalam tu, memang tak lepas lah. Hanya pegawai yang ada kebenaran je boleh keluar masuk. Jadi cukuplah tengok dari luar je. Ambil gambar pun dah kira rare. Arkib Rahsia Vatican Tempat simpan dokumen rahsia Vatikan ni wujud sejak abad ke-17 dan dah nama pun rahsia, bukan senang korang nak masuk baca sesuka hati. Dah kena larang macam ni, confirm ada orang jaga rapat sampai ramai mula buat teori. Konon ada info pasal alien dan macam-macam lagi. Tapi sebenarnya yang ada kat dalam tu cuma dokumen sejarah penting je. Kebanyakannya surat menyurat antara Pope dan pemimpin politik dari pelbagai negara isi kandungan dia pula ada yang boleh beri kefahaman tapi ada juga yang boleh cetuskan kekeliruan sebab itulah semua dokumen tu disimpan dengan rapi di bawah tanah perpustakaan Vatican memang tak bagi orang luar masuk sampailah sekitar tahun 1881 Pope Leo ke-13 bagi kebenaran kepada para penyelidik pakar untuk masuk ke tempat ni tapi setiap orang akan diperiksa habis-habisan dulu betul ke dia pakar atau tidak. Dan walaupun masuk, bukan semua dokumen boleh tengok. Dah ditapis ikut kategori siap-siap. Zon Penampan Cyprus kalau nak cerita asal usul tempat ni, kena throwback ke tahun 1974. Pada masa tu, Cyprus kena serang oleh tentera Turki sebab nak pisahkan orang Cyprus keturunan Turki daripada penduduk Greek. Turki dapat kawasan utara pulau itu dan isytihar sebagai Republik Turki Cyprus Utara. Senang cerita, Cyprus Utara. Walaupun sekarang dua-dua dah aman, tapi untuk elak pertembungan lagi pada masa depan, UN pun tubuhkan zon penampan antara sempadan dua belah ni. Dan memang tak boleh masuk langsung. Kedua-dua belah pihak pun kena ikut syarat yang ditetapkan, kecuali kalau UN sendiri bagi green light. Di dalam kawasan tu ada tinggalan zaman perang dulu. Macam lapangan terbang terbengkalai, kem kamp tentera, kampung tinggalan orang Turki, bangunan-bangunan lama. Walaupun sekarang zon tu dah senyap, jangan gatal masuk sesuka hati. Tang ada yang kena. Kami dah warning awal-awal. Pusat operasi kecemasan Mount Weather. Untuk jaga keselamatan pegawai tertinggi negara, Kerajaan Amerika Syarikat telah menubuhkan sebuah agensi yang dinamakan FEMA yang merupakan agensi pengurusan kecemasan sebagai tempat pelindungan masa berlaku bencana besar. Pusat operasi dia dinamakan Mount Weather, terletak di Banjaran Blue Ridge, kira-kira 77 km dari Washington DC. Kalau berlaku kecemasan, presiden dan pegawai penting akan dipindahkan ke sini. Tak payah risau pasal ruang. Dikatakan ada kompleks bawah tanah seluas 55,700 km persegi. Lengkap dengan kemudahan dan sistem komunikasi untuk presiden buat siaran selepas keadaan reda. Sebab itulah tak ada gambar bocor langsung pasal rupa tempat rahsia ni. Kita cuma boleh teka je. Mesti penuh dengan teknologi canggih. Dan kalau kau orang terfikir nak ceroboh masuk, baik lupakan jelah. Tempat ni ada pagar elektrik, askar dan sistem keselamatan ketat. Kalau sayang nyawa, jangan cuba-cuba masuk. Serius ni. Pulau Setsi. Macam yang kita tahu, alam ni memang mampu buat manusia terenganga dengan benda pelik. Macam Pulau Setsi yang terletak di selatan Iceland ni. Sebelum ni kawasan tu langsung tak wujud pun tapi lepas berlaku letusan gunung berapi bawah laut banyak kali terus terbentuk jadi pulau. Tapi jangan seronok sangat ingat boleh pergi bercuti sebab kerajaan Iceland dah larang keras tak bagi sesiapa masuk ke pulau ni. Bukan sebab ada harta karun pun tapi sebab tak tahu bila pulau tu akan meletus lagi. Lagi satu, Pulau Tu Asyik kena hakis dengan angin dan ombak sampai tinggal 1.3 km persegi aja. Sebab itulah Pulau Sersye jadi kawasan larangan kecuali untuk saintis yang datang ke sini buat kajian supaya tak bahayakan orang luar dan tak ganggu ekosistem semula jadi di situ. Laluan kereta api bawah tanah Metro 2 laluan bawah tanah paling misteri di Moskow, Rusia yang sampai sekarang belum ada pengesahan rasmi pun sama ada wujud atau tak. Tapi satu dunia percaya benda ni memang wujud dibina atas sebab politik. Dikatakan laluan ni berada kira-kira 200 meter bawah tanah dan bersambung ke lokasi-lokasi penting macam rumah ahli politik, markas tentera, istana Kremlin sampai ke lapangan terbang Venukovo. Disebabkan tahap penting dia, laluan ni jadi kawasan rahsia yang hanya orang dalam organisasi tertentu je tahu. Dan kena ada pas khas kalau nak masuk. Orang biasa memang tak lepas lah. Selain jadi laluan rahsia, ada teori kata tempat ni juga jadi tempat tinggal pegawai atasan masa kecemasan. Siap ada makmal kajian sekali. Tapi persoalan dia, Metro 2 ni betul-betul wujud ke? Masih digunakan ke? Sampai sekarang masih tak ada jawapan. Red Zone. Bila dengar je nama Red Zone atau zon merah mesti dah boleh agak. Tempat ni confirm bahaya. Betul tu. Memang bahaya sangat. Siap jadi kawasan larangan yang tak boleh masuk langsung sebab kawasan ni penuh dengan bom bawah tanah seluas lebih 1200 km persegi. Silap langkah je boleh meletup bila-bila masa. Bom-bom yang lama ni bukan muncul sendiri tapi tinggalan dari perang yang berlaku di Perancis antara tahun 1914 hingga 1918. Selain bom, tanah dekat sini pun bahaya tak kurang juga. Dikatakan penuh dengan bahan toksik macam plumbum, mercury, arsenik. Semua jenis racun ada. Ramai yang pernah cuba duduk kat sini tapi akhirnya jatuh sakit sebab persekitaran memang tak sesuai langsung. Akhirnya tempat ni dibiarkan kosong, tak ada siapa berani duduk. Mungkin kena tunggu beratus tahun baru boleh pulih. Itu pun belum tentu ada orang sanggup tinggal dekat sini. Kuil Isi Siapa yang pernah ke Jepun mesti setuju. Kuil kat sana memang simple, ringkas dan biasa. Isi Jinggu di Mie pun sama. Kuil ni dibina untuk Dewi Matahari dalam ajaran Shinto. Selain cantik, tempat ni juga dianggap suci oleh mereka sampai jadi lokasi ziarah yang ramai orang Jepun datang untuk memberi hormat. Walaupun ada bahagian yang dibuka untuk umum, tapi ada satu kawasan yang ditutup rapat hanya keluarga diraja je boleh masuk. Orang biasa? Tengok dari jauh je lah. Tak boleh masuk langsung. Dulu-dulu pihak diraja akan lantik puteri atau wanita bangsawan yang belum berkahwin untuk jadi ketua sami dekat sini. Sekarang, Kuroda Sayako yang dulunya dikenali sebagai Puteri Sayako, adinda kepada Maharaja Naruhito, Maharaja Jepun sekarang, berkhidmat sebagai ketua pendeta di kuil ni memang bukan calang-calang kuil antara yang paling penting di Jepun. Terowong Rahsia Gereja Mormon Tak jauh dari Salt Lake City, ada satu terowong yang simpan macam-macam rahsia. Di sinilah pusat simpanan dokumen gereja, gambar, mikrofilm dan macam-macam lagi. Lebih 3.5 bilion imej termasuk rekod salah silah keluarga dari seluruh dunia. Disebabkan data ni sensitif, tempat ni memang dijaga ketat dan bukan senang nak masuk. Sekarang ada lebih 50 orang staf yang kerja dekat sini untuk pindahkan semua dokumen ke sistem digital. Tempat ni dikendalikan oleh gereja Mormon, jadi memang nampak cantik dan penuh aura misteri. Disebabkan dokumen dan mikrofilm tu sangat penting dan kena jaga elok-elok, terowong ni dibina dengan pintu seberat lebih 10 tan tertanam dalam gunung granit yang boleh tahan letupan nuklear. Walaupun terowong ni bukan rahsia negara, tapi sebab dokumen kat dalam tu sangat berharga, keselamatan pun kena tip-top untuk pastikan semua gambar dan mikrofilm lama tu kekal selamat. Manalah tahu salah satu rekod tu mungkin ada sejarah keluarga korang juga. Kalau korang suka video ni, jangan lupa komen, tekan like dan follow kami. Dan jangan terlepas video baru kami yang akan datang nanti.